Assalamualaikum, selamat kembali lagi ke channel Meremang. Apa khabar semua? Mudah-mudahan kita semua sentiasa berada di dalam keberkahannya. Amin. Baiklah, kali ini Ati akan menceritakan pengalaman-pengalaman seram dari negara jiran. Tapi seperti biasa, sebelum itu mari kita sama-sama membaca doa agar kita terlindung dari segala kejahatan, insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Aku berlindung dengan kalimat-kalimat Allah yang sempurna dari kejahatan makhluknya. Kisah ini terjadi kira-kira 7 tahun yang lalu di salah sebuah hotel 5 bintang di Jakarta. Ada seorang operator hotel namanya Eric, dan Eric mempunyai seorang teman namanya Gusti, dan mereka sama-sama bekerja sebagai operator hotel shift malam hingga ke pagi setiap hari. Ada satu waktu hotel mereka didatangi seorang tamu yang akan menginap di hotel tersebut selama 1 bulan. Nama tetamu itu adalah Pak John. Setiap weekdays, Pak John minta dibangunkan setiap pagi jam 6. Sejak hari itu, Eric dan Gusti akan bergilir-gilir menelpon Pak John setiap pagi, hingga akhirnya Pak John sudah sangat-sangat mengenali suara Eric dan Gusti. Pada satu hari, Gusti kemalangan jalan raya. Dia tidak dapat datang kerja untuk beberapa hari, jadi Eric lah yang harus menggantikan tempat Gusti. Eric harus bekerja seorang diri setiap malam, sementara Gusti masih berada di rumah sakit. Keesokan harinya, oleh kerana Eric terlalu penat bekerja, Eric tertidur dan dia tersadar sekitar jam 7 pagi. Dia panik dan segera menelpon Pak John. Selamat pagi Pak John, ini wake up call. Maaf Pak, kami telat 1 jam bangunin Bapak. Iya, selamat pagi. Saya sudah bangun kok. Kan jam 6 tadi udah dibangunin sama Gusti. Iya, nggak apa-apa Eric. Makasih Eric. Hah? Gusti nelpon Bapak? Tapi ya udah nggak apa-apa Pak. Eric pun meletakkan telefon sambil termenung. Dia jadi hairan. Masa Gusti telpon Pak John? Kan Gusti udah 3 hari di rumah sakit. Masa sih? Tidak lama kemudian, teman sekerjanya Rita masuk kerja dalam keadaan menangis. Rick, aku baru dapat kabar, Rick. Gus sudah nggak ada. Gus sudah meninggal, Rick. Tadi malam di rumah sakit. Gus sudah meninggal, Rick. Eric sangat terkejut dengan berita itu. Selain merasa sedih akan pemergian temannya, dia menjadi terfikir-fikir, siapa yang menghubungi Pak John tadi pagi? Sedangkan cuma dia seorang saja yang bertugas sepanjang malam itu hingga ke pagi. Begitulah kisah Eric dari Jakarta. Bagaimana? Anda percaya? Kisah selanjutnya terjadi di Hotel Surabaya. Pada ketika itu, Adi membawa keluarganya bercuti ke Surabaya. Mereka check-in sekitar jam 5 petang.
Sebaik saja Adi masuk ke hotel itu, dia sudah merasa hawa dan energi di lobi hotel itu seperti kurang menyenangkan. Keadaan interior dan dekorasi di hotel itu kelihatan agak menyeramkan. Keadaan menjadi lebih sepi dan seram apabila Adi melihat cuma ada seorang resepsionis ataupun seorang saja penyambut tamu di situ. Tidak ada staf-staf lain maupun orang-orang yang keluar masuk dari hotel tersebut. Setelah selesai check-in dan makan malam, Adi pun beristirahat bersama isterinya di bilik hotel, manakala ibu dan adik perempuannya berada di bilik yang hanya 2 pintu jaraknya dengan bilik hotel Adi. Malam itu Adi tidur agak nyenyak hinggalah dia tersadar apabila dibangunkan oleh isterinya. Mas, bangun mas. Kayaknya ada suara yang ngetuk-ngetuk pintu dari tadi, Mas. Masa staf hotel ngetuk-ngetuk pintu jam segini? Adi pun bangun dan melihat ke arah lubang pintu, tetapi tidak ada orang. Baru saja dia membelakangkan pintu dan ingin menuju ke katil, tiba-tiba Adi juga terdengar bunyi ketukan itu. Dia segera melihat lagi di lubang pintu. Ternyata tidak ada orang. Adi sudah mula merasa meremang. Dia pun terus menelefon bilik ibunya. Dia menyuruh ibunya melihat siapa yang sebenarnya sedang mengetuk pintu bilik hotelnya. Tidak lama kemudian, ibu Adi menelefon dalam keadaan suara yang agak menggeletar. Di, Mama takut banget, Di. Tadi waktu Mama keluar dan cuba nengok ke arah kamarmu, Mama lihat ada seorang cewek yang tinggi banget, Di. Kepalanya sampai nyentuh langit-langit koridor gitu, Di. Dia kayaknya lagi ngetuk-ngetuk pintu kamarmu. Mama gak berani nyamperin orang itu, Di. Mama yakin, Di, itu bukan orang. Ya udah, kamu baca-baca doa aja ya. Ya udah. Adi menjadi semakin takut. Lebih-lebih lagi dengan keadaan isterinya yang lagi hamil muda. Kemungkinan juga makhluk itu tahu dan cuba ingin mengganggu isteri Adi. Semalaman Adi tidak dapat tidur. Dia menjaga isterinya sambil membaca ayat-ayat Al-Quran. Keesokan harinya, Adi menyuruh isterinya tidur di bilik ibu dan adiknya kerana menurut Adi bilik itu tidak aman. Setelah mereka berjalan-jalan di siang hari, malamnya Adi pun masuk ke biliknya sendirian. Adi pun terus mandi. Ketika Adi hampir selesai mandi, telefon di biliknya berbunyi. Dia dengan segera mencapai tuala dan berlari keluar untuk mengangkat telefon. Maaf mas, mau kasih tahu, tadi pesanan mbaknya gak ada. Susu bayi yang mbaknya minta itu gak ada mas, gimana ya? Hah? Susu bayi? Emang ada yang pesan? Enggak ada kok. Salah kamar kali ya. Enggak ada tuh yang pesan susu bayi. Saya sendirian kok di kamar ini. Iya mas, panggilannya dari kamar mas kok. Sekitar 5 menit yang lalu. Ya udah gak apa-apa mas, maaf ya mas. Adi menjadi lebih penasaran. Dia tertanya-tanya siapa yang pesan susu bayi dan siapa yang buat panggilan telefon dari bilik hotelnya. Adi cuba sedaya upaya untuk berfikiran positif kerana esoknya dia akan check out dari situ. Dia pun cuba menonton TV hinggalah dia tertidur. Tiba-tiba Adi tersadar kerana dia terganggu oleh suara bayi yang sedang menangis. Suara itu seolah-olah sangat dekat. Adi pun perlahan-lahan membuka matanya. Dan alangkah terkejutnya Adi apabila dia melihat ada sosok perempuan yang seperti Pontianak sedang duduk di hujung katilnya dalam posisi sedang menggendong seorang bayi. Dan suara bayi itu sebenarnya adalah dari sosok perempuan itu. Adi menggigil ketakutan. Dia tiba-tiba menjadi keras kaku, tidak dapat bergerak. Adi menutup matanya dan dalam hatinya terus membaca ayat kursi berulang-ulang kali.
Tidak lama kemudian, Adi terdengar sosok perempuan itu seolah-olah menangis dengan suara yang sayu. Tidak lama kemudian, suara itu terus hilang. Apabila Adi membuka matanya, dia sudah tidak lagi melihat sosok perempuan tadi. Keesokan harinya, dia pun menceritakan hal yang terjadi kepada keluarganya. Adi dan keluarganya tidak mahu lagi datang ke hotel itu. Ada satu lagi kisah yang ingin Ati kongsi, iaitu pengalaman peribadi Ati sewaktu bercuti di Bali, Indonesia. Kami pergi dengan beberapa keluarga dan kami menginap di sebuah villa. Vilanya memang sangat besar dan cantik dan ada sebuah kolam renang di tengah-tengah villa kami. Sampai saja di villa tersebut, Ati sudah merasakan energi yang agak seram di situ. Cuma oleh kerana tidak mahu merosakkan mood untuk bercuti, Ati tidak menghiraukannya. Di dalam villa tersebut terdapat banyak patung-patung yang menurut Ati agak menyeramkan, dan di tempat tidur Ati sendiri juga terdapat kepala patung yang sangat besar diletakkan di dinding bilik Ati. Setelah kami meletakkan barang-barang kami di villa, kami pun keluar untuk berjalan-jalan hinggalah ke malam. Pada malam itu, seperti yang Ati duga, Ati tidak dapat tidur kerana Ati merasakan kepala patung yang berada di atas dinding katil Ati seolah-olah memerhatikan Ati. Dan jujur Ati katakan, walaupun bilik Ati cuma disinari lampu kecil, tetapi Ati tetap juga dapat melihat lirikan mata dari patung itu seolah-olah bergerak-gerak. Berderau jantung Ati ketika itu. Tidak lama kemudian, Ati terdengar dinding villa kami seperti ada orang yang berjalan di atas. Ati terfikir mungkin juga kucing yang berjalan di atas atap villa kami, kerana di villa kami memang ada beberapa kucing yang Ati lihat ketika kami sampai ke villa itu. Tapi bila Ati cuba mendengar lagi, bunyi tapak kakinya seperti berjalan, berhenti, kemudian seakan-akan mencakar atap villa kami. Bunyinya tidaklah begitu kuat, tapi cukup untuk membangunkan orang yang sedang tidur. Ati memaksakan diri untuk tidur sambil membaca ayat-ayat suci Al-Quran hinggalah Ati terlelap. Keesokan paginya, kami pun bersarapan bersama-sama. Ati tidak mahu menceritakan apa yang terjadi pada Ati, tetapi tiba-tiba ibu mula membuka cerita. Ibu memberitahu kami bahawa semalaman dia tidak dapat tidur. Bilik ibu bersebelahan dengan bilik Ati. Bilik ibu sebenarnya betul-betul berhadapan dengan kolam renang, dan di tepi pintu bilik ibu terdapat satu dekorasi patung Bali yang berukuran sebesar manusia. Bilik ibu pula mempunyai tingkap kaca yang boleh melihat ke arah luar dan ke arah kolam renang. Ia hanya ditutupi dengan langsir yang tipis dan jarang. Menurut ibu, pada malam itu dia tidak dapat tidur kerana terdengar seperti orang berjalan seolah-olah menyeret-nyeret sesuatu. Bila ibu membuka mata, ibu melihat ada satu sosok yang berdiri di depan tingkap bilik ibu, dan sosok itu seperti berjalan mondar-mandir di depan tingkap tersebut. Bunyi itu datangnya dari sosok yang berjalan tadi. Yang lebih menyeramkan menurut ibu adalah sosok yang sedang berjalan di hadapan tingkap bilik ibu adalah seperti patung Bali yang mereka letakkan di tepi pintu bilik ibu. Sosok itu terus berjalan mundar-mandir di hadapan bilik ibu hinggalah masuk waktu subuh. Setelah itu tidak ada apa-apa yang terjadi. Tetapi pada malam terakhir, setelah kami berjalan-jalan di siang hari, kami pulang ke villa agak awal kerana kami ingin menghabiskan masa bersama-sama dengan keluarga yang lain. Petang itu kami berenang di dalam kolam renang di villa tersebut.
Sebelum maghrib, Ati pun naik untuk mandi. Sebelum itu, Ati sudah berpesan kepada yang lain, lebih-lebih lagi kepada anak-anak Ati agar mereka keluar dari kolam renang itu dalam masa 10 minit. Setelah Ati mandi dan solat, Ati pun keluar dari bilik menuju ke dapur. Untuk ke dapur, Ati akan lalui bilik ibu dan Ati juga akan melihat kolam renang yang berada di sebelah kiri Ati. Ketika Ati sedang berjalan, Ati terdengar suara anak-anak ketawa dan seolah-olah memanggil Ati dari arah kolam renang. Ati pun dengan segera menoleh ke arah kolam renang dalam keadaan yang agak marah kerana Ati fikir anak-anak Ati masih berada di kolam renang. Ketika Ati menoleh ke arah suara tersebut, kolam renang sudah gelap dan tiada orang di situ. Rupa-rupanya bila Ati cek, anak-anak Ati sudah berada di bilik mandi. Ibu dan yang lain lagi solat maghrib. Ati jadi hairan. Tiba-tiba bulu roma Ati meremang. Ati tidak jadi mahu ke dapur. Ati terus masuk ke dalam bilik ibu. Begitulah pengalaman peribadi Ati sewaktu bercuti di Bali, Indonesia. Baiklah, itu adalah kisah-kisah yang sempat Ati kongsikan bersama untuk kali ini. Bagaimana? Anda juga pernah mengalami hal yang sama? Jika anda ada kisah seram yang ingin anda kongsi bersama, sila email ke channel Meremang. InsyaAllah Ati akan cuba bacakan kisah-kisah seram anda. Sehingga berjumpa lagi di lain kesempatan, jaga diri, jaga kesihatan. Assalamualaikum.